Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis, kepada penganjur program ketamadunan Tamadun Melayu Masjid Al Imam Nawawi Ambangan High, Sungai Petani, Kedah Darul Aman, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang saya amat hormati dan kasihi. Sesungguhnya saya amat teruja bila dapat berjumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan di sini, ya, terutama kaum ibu yang saya dah bercakap-cakap dengan mereka dekat dalam majlis mesyuarat tadi, ya. Sehingga kan kita terlupa ada majlis kat sini. Ingatkan nak buat majlis dah dekat sana tadi. Bila sebut pasal Sungai Batu, semua orang nak tahu apa sebenarnya Sungai Batu ni yang dah jadi ni, ya. Jadi saya, tajuk yang diberikan kepada saya ialah Air Mata Bonda, Peranan Wanita Islam di Bumi Melayu. Sebelum kita pergi ke Bumi Melayu, saya rasa eloklah saya bagi takrif apa yang dimaksudkan tamadun itu, ya. Kita nak cerita tamadun di alam Melayu, kita kena cerita pasal nabi-nabi. Sebenarnya kejadian yang Allah jadikan alam ini ada tujuannya, dia bukan sia-sia. Penciptaan Rabbul Jalil ke atas alam ini adalah tujuan untuk mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, menyampaikan ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tujuan pembentukan alam ini. Justru kewujudan nabi-nabi adalah satu kewajipan untuk melaksanakan, mengajar manusia ke arah memahami syariat Tuhan yang sebenarnya. Ia bermula daripada zaman Nabi Adam AS sehinggalah ke zaman Nabi terakhir, iaitu Nabi kita, junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Justru apa yang berlaku di antara zaman Nabi Adam dan Nabi Muhammad SAW, banyak peristiwa-peristiwa, banyak ummah-ummah yang terdahulu, ya. Apakah agama anutan ummah-ummah yang terdahulu? Agama anutan mereka yang hakiki, yang solid, yang memanjang itu tanpa terurai ke kiri dan ke kanan adalah agama hanif, syariat Rabbul Jalil. Sebab itu Allah jadikan alam ini ada tujuan, ada tujuannya. Ia bukan sia-sia, ya. Adapun jika kita baca buku-buku yang ditulis oleh karangan bukan Islam, seperti tulisan Western, orang Barat, tentang alam-alam sebelum zaman Nabi Muhammad SAW, mereka akan menulis tentang raja-raja, kingdom. Mereka tidak fokus kepada nabi-nabi. Kenapa? Kerana mereka diajar begitu, pahaman mereka begitu. Mereka mencari raja, mencari siapa yang ada kekuatan. Tetapi Quran bukan begitu. Quran mencari siapa yang membawa agama tauhid. Sebab itu nama Nabi Adam sehingga Nabi Muhammad, nabi-nabi itu disebut dalam Al-Quran, kerana mereka lah tonggak kepada pembentukan dunia ini. Tetapi kenapa kita jadi seperti sekarang ini? Kerana tak ramai daripada kita faham maksud kejadian Allah Ta'ala terhadap alam ini yang membujuk di dalam Al-Quran itu, yang disebut di dalam Al-Quran. Tak ramai. Kenapa tak ramai? Kerana tak semua orang boleh faham bahasa Al-Quran yang tinggi itu. Jadi yang boleh faham, tolong ajarkan kepada yang tak boleh faham itu. Sebagai contohnya, dia mengadakan program-program yang begini, pergi masuk ke kampung-kampung, ke desa, ke negeri-negeri, ya. Jadi Alhamdulillah masjid ini telah menuntut syariat tersebut, telah melakukan sesuatu yang cukup bernas dan cukup bernilai, ya. Jadi apakah yang terdapat dalam zaman nabi-nabi itu daripada Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, ya. Daripada Nabi Hud, Saleh itu dia ada panjang sikit, dia pergi ke Nabi Khidir. Lepas Nabi Khidir sezaman dengan Nabi Ibrahim AS. turun lagi Nabi Musa, turun lagi dia pergi Nabi Yusha, dan seterusnya pergi kepada Nabi Ishak, Yakub, Yusuf dan sebagainya, sehinggalah ke zaman Nabi Syuaib, seterusnya turun Ayub, seterusnya turun Nabi Zakaria, Isa, Nabi Zakaria, Yahya dan Isa. Di situ ada peranan wanita. Di zaman Nabi-Nabi ada peranan wanita. Hadis riwayat Muslim menyebut bahawasanya ada 4 orang wanita yang akan masuk syurga bila syak, tanpa syak. Siapa? Maryam bin Imran, mak kepada Nabi Isa AS. Yang kedua, Fatimah binti Rasulullah SAW. Ketiga, Khadijah Khuwailid. Keempat, siapa keempat? Asiah, isteri Fir'aun. Isteri Fir'aun, tapi dijamin Allah Ta'ala tergolong dalam 4 yang masuk syurga. Adapun Aisyah itu merupakan fuqaha, faqih, sehingga kan Rasulullah SAW ada menyebut, dia kata, kamu ingin belajar tentang ilmu faqih, fuqaha, pergi berjumpa dengan wanita yang mempunyai pipi merah itu. Kan Aisyah gelarannya Humairah, itu gelaran Rasulullah kepada Aisyah. Maksudnya Aisyah di sini adalah orang yang berilmu tinggi, ya. Balik kepada sejarah tadi, susunan-susunan wanita-wanita yang saya sebutkan tadi adalah mempunyai zaman-zaman tertentu. Antaranya disebut Maryam. Bagaimana kisah Maryam? Ya, kisah Maryam binti Imran. Imran ini, ya, tuan-tuan dan puan-puan, ia macam mana dia boleh kenal dengan Zakaria, dengan Nabi Zakaria? Kan Maryam itu dipelihara oleh Nabi Zakaria. Sesudah kewafatan Imran, Zakaria yang memelihara Maryam itu tadi. Dan macam mana Zakaria boleh kenal Imran? Dia adalah miras. Isteri Zakaria adalah adik-beradik kepada isteri Imran. Dia miras. Dan Zakaria ini susur galurnya daripada Nabi Sulaiman. Saya buat genealogi 8x5 kaki itu selama 13 tahun. 13 tahun juk cari data, dah tulis dalam kertas majung. 10 hingga 20 helai kot majung saya guna, duk tulis dengan pensel tu, kemudian masuk dalam komputer 1 tahun, kemudian upah pula designer 2 tahun, so semua tu adalah 15 tahun. Jadi data-data tu ada dalam kepala kita. Zakaria itu adalah anak cucu keluarga daripada Nabi Sulaiman. Maryam, Imran tu ada kaitan dengan Nabi Sulaiman, dia punya jalur kaki tu, ya. Jadi Maryam ini pada hakikatnya dia adalah antara yang signifikan ataupun yang penting dalam ajaran syariat monoteis atau syariat tauhid ini, ya. Walaupun dia dikecam pada ketika itu, Yahudi sudah ada, pegangan Yahudi sudah ada di Palestin itu. Jadi baginda beliau dikecam sehinggalah dia melarikan diri ke Mesir. Umur Nabi Isa AS 12 tahun baru dia balik. Dia balik ke Mesir. Maksudnya Isa AS membesar di Mesir. Ada setengah riwayat kata umur 12 tahun, ada setengah riwayat kata umur 7 tahun. Ya. Dan Nabi Isa AS ini boleh bercakap berbagai-bagai bahasa kerana waktu itu pemerintahan kerajaan Roman menguasai kawasan Palestin itu. Hellenistic Kingdom itu menguasai tanah Arab pada ketika itu. Orang Rom menguasai tanah Arab semenjak daripada zaman Alexander the Great lagi. Kan dia telah menguasai semua tanah Arab itu, ya. Kemudian kita pergi kepada tokoh kita yang kedua, iaitu Fatimah binti Rasulullah. Bagaimana tawaduknya Fatimah binti Rasulullah, walaupun beliau merupakan seorang anak Rasul, anak Nabi Muhammad SAW, tetapi beliau bukan senang. Bagaimana beliau berusaha seperti ibu-ibu lain di dapur, ya, membuat roti, memasak dan sebagainya. Dan Ali bin Abi Talib, suaminya juga bekerja. Mereka ini walaupun ada nama, ya, ada nama dalam Quran, ada nama di sisi Allah Ta'ala, mereka ini kuat bekerja. Ini saya baru cerita satu kisah. Ketika zaman Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam, dia telah pergi melawat Nabi Ismail. Dia dari Palestin. Nabi Ismail itu di kawasan Hijaz, ya. Dia bertanya, satu hari dia sampai, Nabi Ismail tak ada. Dia tanya kepada isteri Nabi Ismail yang pertama tu. Nabi Ismail ni kahwin dua kali. Pertama dengan kaum Jurhum, wanita daripada kaum Jurhum. Yang kedua, wanita daripada bangsa Arab, daripada kaum lain. Yang kaum Jurhum ini, bila Nabi Ibrahim sampai ke rumah dia, masa tu Ismail tak ada, dia tanya, di mana suamimu? Perempuan yang daripada kaum Jurhum, yang isteri dia tu, dia kata, suami aku pergi kerja. Bagaimana kehidupanmu dengan suamimu? Nabi Ibrahim tanya wanita itu. Dia kata, oh, susah hidup aku dengan Ismail ni. Makan pagi, kami kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Hidup kami susahlah dia kata kehidupan ni. Okey, kalau macam tu kau pesan pada suamimu, bila dia balik ke sini, minta dia tukarkan tiang seri rumah ni. Okey, aku akan cakap. Bila pulang, Nabi Ismail pulang, Nabi Ibrahim dah tak ada dah balik dah. Dia kata, tadi ada orang tua datang. Mana sekarang kan, bukannya ada. Dulu kan mana ada Facebook, mana ada WhatsApp, kamera, video, tak tahulah siapa dia kan. Jadi isteri dia tu kata, tadi ada seorang tua lah datang. Dia tanya pasal abang, dia kata. Tapi abang, dia kata, dia minta tukarkan tiang seri rumah ni. Oh, Nabi Ismail terus jawab, oh, itu ayahku. Maksudnya dia suruh aku ceraikan kau. So cerai. Nampak tak? Maksudnya martabat suami di mata orang kena dijaga, walaupun macam mana susah pun. Itu yang Fatimah binti Rasulullah pertahankan. Kemudian dia pun berkahwin dengan perempuan yang kedua, nama Sayyidah. Nabi Ibrahim melakukan perkara yang sama. Apabila sampai ke rumah tu, dia tanya. Dia kata, di mana suamimu? Suami aku pergi kerja. Bagaimana kehidupanmu bersama suami? Maka isteri dia yang baru ini jawab, Masya Allah, suamiku seorang yang baik. Suamiku selalu menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menjaga makan minum kami, dan aku cukup dengannya. Kamu pesan kepada suamimu, kekalkan tiang seri rumah ini. Maka apabila pulang, Ismail alaihissalam pulang ke rumah, maka isteri dia yang bernama Sayyidah itu memberitahu pada Nabi Ismail, ada seorang tua datang bertanya tentang abang. Saya kata abang pergi kerja. Kemudian dia tanya bagaimana kehidupan kita. Kemudian saya jawab, kehidupan kita baik-baik saja. Dan dia berkata lagi, kekalkan tiang seri rumah kita. Aku tidak faham. Oh, maksudnya dia tidak bagi aku ceraikan kau, maknanya engkau akan kekal bersama aku. Melalui Sayyidah inilah, maka Nabi Ismail melahirkan 12 anak. Dengan yang pertama tu tak dapat anak. Antara anak-anak yang daripada 12 itu, ada yang berkahwin dengan abang kepada Nabi Yakub, bernama Esau. anak dia bernama Basmah. Itu memang ada dalam catatan. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan jangan dengar kisah ni. Maksudnya umur ataupun garis masa di antara Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Ismail dan anak-anak itu garis masa yang sama. Sebab ketika Nabi Ismail alaihissalam berumur 14 tahun, barulah dilahirkan Nabi Ishak. Barulah Sarah melahirkan Nabi Ishak alaihissalam. Ketika umur Nabi Ismail 14 tahun. Ada mengatakan ketika umur 10 tahun. Itu pendapat, perbezaan pendapat. Yang penting Nabi Ismail dilahirkan dahulu. Ya. Jadi kisah-kisah begini memberi satu tamparan hebat kepada kita. Bagaimana kita ingin menjaga kehormatan keluarga kita. Itu juga dikenali sebagai jihad. Menjaga air muka suami, menjaga air muka ibu bapa, mertua, merupakan satu jihad kepada kita sebagai seorang wanita. Sebab akhlak yang begini akan melahirkan satu masyarakat madani, masyarakat ummah yang bagus, yang terbaik. Tenang, masyarakat yang tenang, tiada masalah keluarga. Itu. Jadi kita pergi lagi kepada tokoh yang ketiga, iaitu Khadijah Al-Khuwailid. Khadijah ini semua maklum bahawasanya beliau telah berkahwin dengan Rasulullah SAW ketika umurnya 40 tahun dan Rasulullah itu umurnya 25 tahun. Maksudnya waktu itu wanita berumur 40 tahun itu menarik. Maksudnya bukannya sudah uzur, tidak. Dan beliau adalah seorang wanita kaya, paling kaya sekali di kota Mekah. Dan emas tidak ada di bumi Arab. Emas ada di mana, tuan-tuan dan puan-puan? Di tempat kita. Kita ni bumi emas. Kita ni bumi emas. Orang lain dah lama dah tahu bumi kita ni bumi emas. Ya? Kita je tak tahu siapa diri kita. Orang kaji pasal kita daripada rambut sampai ke kaki. Kita tak tahu pun orang duk kaji kita. Melayu kalah itu sudah ada dalam catatan-catatan manuskrip klasik. Ya, saya sebut pasal tokoh wanita Islam ini, saya kena kaitkan juga dengan tamadun Sungai Batu. Ya, rasa tuan-tuan dan puan-puan nak tahu juga kan. Jadi bila sebut pasal emas, ia adalah kita. Bila sebut pasal besi, Masya Allah, ia adalah kita. Sebut pasal timah, ia adalah kita. Kenapa ya kita ni banyak sangat, tapi kenapa kita ni masih tak kaya-kaya lagi? Kita katakan sebab benda itu di dalam tanah. Dia perlukan satu usaha yang saintifik untuk mengeluarkannya. Jadi penemuan Prof Mokhtar di Sungai Batu, carbon dating paling awal dia jumpa ialah 788 BCE. Tuan-tuan dan puan-puan, 788 BCE ni ialah zaman Nabi Ayub. 788 zaman Nabi Ayub. Sebelum Nabi Ayub kita ada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman 980 BCE. BCE itu minta maaf, sebelum Masihi. Saya tak teringat. Dalam bilik kuliah kan selalu sebut benda-benda gitu, BCE, CE kan. Depan-depan apa? Kakak-kakak saya ni, saya kena sebut, abang-abang semua saya kena sebut sebelum Masihi. Itu zaman Nabi Ayub. Orang kata, betul ke ni? Zaman Nabi Ayub ni Prof begini ni. Ya, saya dah buat genealogi. Alhamdulillah saya buat genealogi tu. Kalau saya tak buat genealogi, tak ada orang nak percaya kat saya. Ya. Kemudian zaman Nabi Sulaiman 980. Sebelum Sulaiman mesti zaman Daud. Nabi Dawud alaihissalam sekitar 1300 hingga 1200 sebelum zaman Nabi Sulaiman itu, makna 1200 ke 1000 itu, ya. Itu zaman-zaman besi yang diolah, yang disapu. Bilakah besi ini muncul? Besi ini dah lama dah ada wujudnya alam ini. Wujudlah besi, apa yang dah berlaku, proses meteor dan sebagainya. Tetapi kenapa nama Nabi Dawud alaihissalam yang di-highlight, yang disebut di dalam Al-Quran itu? Dia memberitahu Nabi Dawud ni pandai besi. Bukannya besi itu wujud zaman Nabi Dawud, tidak. Dah lama dah besi wujud. Zaman Nabi Dawud itu dia pandai alur besi tu, buat besi tu dengan tangan dia saja. Sebab tu disebut dalam ayat Al-Quran tu, sana'ahu labusin, dibuatnya baju besi. Sampai ayat sebelum tu ini dalam surah Al-Anbiya ayat 79 ada, dalam surah As-Sad ayat 18, ayat 19, ayat 17, dan ada beberapa ayat lagi menceritakan tentang Nabi Dawud buat besi, guna tangan, baju besi tu. Nak buat baju besi untuk ketenteraan mesti lebih 10 baju besi. Kalau kurang daripada 10, dia bukan ketenteraan, dia bukan army. Mestilah baju besi itu beratus ke beribu. Untuk menghasilkan baju besi, dia perlu besi. Jadi dia perlu besi yang banyak. Nampak tak? Jadi di manakah besi yang banyak? Di Palestin ada besi tak cukup untuk buat baju besi, untuk beratus beribu baju besi. Tak cukup. Tu ada dekat Damaskus besi, ada, tak cukup. Dekat Mesopotamia tak ada, tak cukup. Dekat Yaman tak ada langsung relau. Habis dia ambil besi mana? Dekat Mesir ada, dalam Google ada cakap dekat Mesir. Oh, Fir'aun dah ambil. Saya tak kata dia daripada Sungai Batu, saya tak kata apa-apa. Tapi tuan-tuan dan puan-puan boleh fikir sendiri. Sebab pentafsiran diberikan dalam tafsiran Al-Quran itu hanyalah baru dibuat pada 273 Hijrah oleh Ibnu Majah. Itu pentafsiran Al-Quran yang pertama. Kemudian disambung pula oleh At-Tabari sekitar 303 Hijrah. Bermaksud ia bermula sekitar, kalau 2000, sekitar 800 Masehi baru Quran itu ditafsirkan. Sudah lewat. Siapakah mentafsirkan Al-Quran? Orang tafsirkan Al-Quran mestilah orang Arab, sebab dia faham Quran itu diturunkan di dalam bahasa Arab. Jadi orang yang faham Arab boleh tafsirkan Quran. Jadi bila dia mentafsirkan Quran, adakah menyeluruh? Dia hanya nampak dalam konteks dia sahaja. Dia hanya nampak dalam konteks dia sahaja. Ya. Jadi saya tak nak ulah banyak pasal benda ni, tapi benda ni bila kita sebut akan membongkar satu pemikiran baru kepada anak-anak Muslim, khususnya anak-anak bangsa Melayu di bumi Malaysia dan di bumi Kedah khususnya, untuk meneroka alam pentafsiran dalam Al-Quran. Betulkah ada kaitan dengan Sungai Batu? Saya buka petang ni, sama-sama kita kaji. Siapa daripada bidang dirasat Islamiyah, bidang tafsir, bidang dakwah, bidang bahasa Arab, kaji. Sebab mereka tidak tahu. Prof Mokhtar hanya menemui Sungai Batu hanya 2007. Tahun 2007 baru jumpa Sungai Batu. Justru maklumat-maklumat sebelum itu tidak disebut, kecuali data-data klasik ada menyebut. Data klasik menyebut nama Sungai Batu tu, nama yang tempat keluarkan besi itu adalah Kalah. Dan perkataan kalah ini ada dalam inskripsi kuno Mesopotamia. Dia sebut kalah. Siapa yang kaji kuno Mesopotamia tu? Orang-orang biblical study yang kaji Bible. Dia kaji Bible, dia jumpa inskripsi yang bertulis perkataan kalah. Dia kata, perkataan kalah. Sebenarnya mereka itu orang European, orang Eropah. Orang-orang Eropah ini, mereka tidak mempunyai kelebihan untuk menyebut huruf Ain dengan betul. Mereka ada masalah nak sebut Ain, susah. Ard susah. Dia sebut Dia punya perkataan tu di antara langit dan bumi tu. Tengah-tengah, dia tak boleh nak sebut, tak boleh berhabis. Dia punya makharij, dia punya tempat keluaran suara tu. Dijadikan Allah oleh Allah Ta'ala tak boleh sebut huruf Ain dengan betul. Ini disebutkan oleh Profesor Barry B. Powell daripada University Cambridge. Saya ada buku tu. Saya bahagian linguistik. Jadi, dia tak boleh sebut. Jadi banyak perkataan-perkataan dia tak boleh sebut. Sebagai contohnya Melaka. Melaka itu perkataan Arab, asalnya Malka. Malka, bukannya pokok Melaka. Tengok kita punya maklumat itu, level of our information tu, level maklumat kita tu. Macam mana boleh tahu Malka? Dia tempat perjumpaan, dia adalah pelabuhan. Pelabuhan kan tempat perjumpaan. Jadi mereka menamakan Malka. Dasar perkataan laqa, fi'al madhi, laqa, fi'al mudhari, yalqi, tambah mim jadi Malka. Min di situ ialah isim makan. Benda yang sama ada di Portugal. Nama di Portugal, kan kita di timur jauh, nama Malka. Di sana, di barat jauh pun ada nama Malka. Dia panggil Malaga, Portugal. Nampak tak? Maksud yang sama, tempat perjumpaan. Malaga itu pelabuhan. Nah, kita baru tahu kena tipu berapa abad dah kita ni. Ya? Okey, persoalan kenapa mereka menggunakan bahasa Arab? Kena ingat ya tuan-tuan dan puan-puan, sebelum 1300, sebelum 15 1400, sebelum 1511 adalah ketika itu zaman Kerajaan Utsmani. Sebelum Utsmani adalah zaman Kerajaan Abbasi. Sebelum Abbasi adalah zaman Umawi. Sebelum Umawi zaman Sahabat, zaman Khulafa ar-Rasyidin. Sebelum zaman Khulafa ar-Rasyidin adalah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada 571, wafat pada 632. Maksudnya Rasulullah hidup sekitar 63 tahun. Tetapi apakah penggunaan bahasa yang digunakan? Bahasa Arab. Perbualannya bahasa Arab. Kemudian jatuh kepada kerajaan Khulafa ar-Rasyidin. Bahasa lingguannya apa? Pemerintahannya bahasa Arab. Kemudian pergi kepada kerajaan Umayyah, yang mana khalifah pertamanya Muawiyah. Ramai tertukar. Umayyah, Muawiyah. Umayyah itu kerajaan, Muawiyah itu khalifah. Umayyah yang pertama. Ya. Jadi penggunaan bahasa adalah bahasa Arab sampai ke kerajaan Abbasiyah. Kerajaan Abbasiyah apabila jatuh kerajaan Umayyah. Kerajaan Umayyah ini hanyalah bertahan tak sampai 100 tahun. Antara kerajaan yang paling pendek sekali. Ya, paling pendek di antara empire. Kemudian naik kepada zaman Abbasi apabila jatuh kerajaan Umawi. Abbasi. Kemudian lepas Abbasi pergi ke Fatimi ataupun kerajaan Mesir Mamluki, kemudian pergi ke Utsmani. Semua itu menggunakan bahasa Arab. Maksudnya empire dunia pada ketika itu menggunakan penamaan-penamaan tempat menggunakan bahasa Arab. Ada tempat yang menggunakan nama asli penduduk di situ, ada. Ya, tetapi tempat-tempat yang signifikan, tempat-tempat yang memberi kesan, tempat pertemuan antarabangsa, mereka menggunakan bahasa Arab. Bahasa lingua franca ketika pemerintahan Utsmani adalah bahasa Arab, bukan bahasa Turki. Perhubungan dengan Aceh, perhubungan dengan Aceh, penulisan dengan Aceh, perhubungan dengan Champa, perhubungan dengan Melaka menggunakan bahasa Arab. Dan kadang-kadang mereka menuliskan tulisan bahasa Melayu dalam tulisan Arab, iaitu Jawi. Itu nampak. Jadi perkara-perkara begini telah memberi satu paradigm shift atau satu pergerakan besar apabila pihak penjajah menjajah kawasan kita. Dia telah menukar nama, menukar nama-nama tempat yang penting. Jadi generasi yang seterusnya itu tak faham. Dia menukarkan maklumat sejarah kita, menukarkan buku teks anak-anak kita dengan meletakkan sesiapa yang memihak kepada mereka. Itu kita kena akui. Tidak ada siapa yang boleh membangkang maklum apa kenyataan itu. Itu memang benar berlaku di negara kita. Jadi kita yang berhak menentukan arah tuju maklumat sejarah negara kita. Bukan orang lain, bukan penjajah, bukan orang yang datang ke negara kita. Ya, justru kita melihat ini merupakan satu paradigm shift apabila Prof Mokhtar menjumpai Sungai Batu dan menjumpai carbon dating 788. Walaupun banyak tentangan daripada kiri kanan atas bawah terhadap beliau, kita doakan benda yang terbaik. Sebab itu saya hadir menolong Prof Mokhtar. Kebetulan data-data yang saya jumpai dari sudut alam kuno klasik itu boleh menyokong kenyataan Prof Mokhtar. Dan sesungguhnya pedang Rasulullah SAW, ya, saya baru bentang malam tadi, malam kemarin, semalam, dah 3 hari dah saya kat Kedah ni duk bentang, setiap masa tu ada. Ini yang dah keempat dah nak layu dah sebenarnya, suara dah nak hilang dah. Sebenarnya pasal Sungai Batu. Malam 28 jumpa Datuk Seri Sanusi di kediaman dia di Mentalung. Kemudian pagi esoknya grup pegawai-pegawai kerajaan dan penghulu bawah Datuk Dr. Nazman, saya dengan Prof Mokhtar dengan Dr. Ibrahim sekali. Kemudian petang tu pula dengan Persatuan Sejarah. Benda yang sama ada ulang, tapi ada input-input, tapi orang yang berlainan. Hari ini pula dengan tuan-tuan dan perempuan di Masjid Al Imam Nawawi. Ya, hari ini tajuk dia tak adalah sedikit tu, saya konang sikit sebab tajuk yang lain ni lain sikit. Ada wanita, jadi saya sebutlah tokoh-tokoh tadi. Tak sampai lagi tokoh kat sini ya, kejap ya. Tentang Sungai Batu ini saya melihat ia bakal mengubah sejarah Kedah. Kita kena bagi naratif kita. Kita jangan mengharap naratif orang. Dia mesti kajian daripada anak tempatan. Orang Melayu Islam, penduduk di sini, penduduk di Malaysia, penduduk di Kedah. Jadi anak-anak Kedah berhak mengetahui sejarah asal tanah air mereka. Apakah kesan, apakah peranan Sungai Merbuk itu? Semua orang tak tahu, kecuali apabila Prof Mokhtar membongkar rahsia ini. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan, pada 1 Masehi ya, paras air di Tanjung Dawai itu dia naik ke dalam 8 km. Paras air di Tanjung Dawai naik ke 8 km. Maksudnya yang tepi-tepi sungai itu semua duduk dalam laut. Selain daripada itu, kawasan yang sekarang adalah kawasan rendah. Dia adalah kawasan padi kan? Dia adalah 4 meter daripada paras laut. Maksudnya Bukit Coras yang ada di situ, yang dijumpai patung Buddha itu adalah sebuah pulau. Bukit itu adalah ketinggiannya 70 meter daripada paras laut. Maknanya dia sebuah pulau. Apabila dia sebuah pulau, dia adalah milik pedagang. Dia bukan berada di tanah besar. Dia bukan berada di tanah besar Kedah. Kenapa pedagang-pedagang dulu suka sangat datang ke Kedah ni? Tuan-tuan dan puan-puan, kerana di Kedah ini rajanya baik. Raja-raja Kedah dah kata dah pada pedagang-pedagang, datanglah ke negeri Kedah ni, kalau tuan-tuan dan puan-puan hilang barang, kami ganti. Disebabkan tu icing, yincing tu, yang Buddha tu ya, daripada China, dia nak pergi ke India. Dia singgah ke Kedah. Dia kata, aku tidak suka pergi ke India karena aku pernah dirompak. Dan raja sana tak hirau pun kaki kami ni, pedagang-pedagang ke apa pengembang-pengembang agama ni. Kan India tu ketika-ketika Buddha, Hindu kan, tak jaga pun. Tetapi bila aku di Kedah, aku suka. Ramai-ramai pedagang di sini suka datang ke Kedah. Rajanya baik, penduduk-penduduknya baik. Ya? Sebenarnya Kedah sudah menerima Islam lebih awal lagi daripada tarikh 1136, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada bukti shilling ya. Saya ada bincang dengan Dr. Ibrahim ya, numistik bahagian duit lama ni. Dan dia ada juga bersama kami dan dia bersetuju. Tapi mereka mengatakan secara rasmi sebab itu yang ditulis. Kita kena ingat, kita ni pernah dijajah. Pernah dijajah. Hakikatnya sudah ada duit 118. Ramai dalam FB saya tak setuju. Bukan 118 tu Prof, itu 1180. Dia nak kata 1180, dia litah 1136 tu. Selamat data lama. Saya kata bukan 1180, tak ada kosong ni. Dia 118. Dia tidak ada kiri kanan titik. Maksudnya dia 118. 118 ni tuan-tuan adalah bersamaan 736 Masihi. 736 Masihi ni Rasulullah wafat 632. 736 zaman tabi'in. Zaman kalau ikutkan data itu, kita adalah di zaman tabi'in sudah ada sahabat Rasul, Islam sudah ada di sini. Berdasarkan duit shilling tu. Ada yang ingin menafikan duit shilling tu. Saya kata setakat ni saya tengok 118. Kemudian datang lagi duit shilling yang sama, tapi 110. Sudah 110 pula. Maknanya 110 8 tahun lebih awal daripada 118. Dia nak kata apa lagi? Ada titik depan. Tak ada dah, tak boleh dah. Ya? Maksudnya memang kerajaan Kedah sudah ada kerajaan waktu tu. Tapi kenapa dalam buku tu tulis begitu? Itu hubungan, tak tahulah macam mana dia orang pakai semua-semua kan. Dan ahli-ahli sejarah Dr Ibrahim sendiri cuba nak melakukan sesuatu. Kena beritahulah, saya kata saya orang Kelantan. Kena beritahu cerita yang betul kepada orang Kedah. Kesian ke orang Kedah, saya kata. Kena beritahu yang benar yang betul. Lepas tu satu lagi kita jumpa pula Muaz bin Jabal. Kubur anak Muaz bin Jabal dekat Barus. Bukti lain pula kita kata. Kita bila menceritakan tentang Kedah, dia kena cerita pasal tentang Samudera Pasai, Barus dan Aceh. Kerana dia seolah-olah adik-beradik. Kita dengan Aceh adik-beradik seolah-olah. Tapi kita dipisahkan oleh kolonial, oleh penjajah. Belanda ambil sebelah sini, orang putih, British masih ambil sebelah sini. Senang dia datang negeri kita, bagi macam kek je kan. Jadi bila dia memisahkan itu, dia memisahkan adik-beradik kita. Bila dia memisahkan adik-beradik kita, dia memisahkan maklumat sejarah kita. Nampak? Jadi kan, yang memberi satu tanda tanya besar. Sudahlah dia pisahkan kita dengan Aceh, dia juga memisahkan kita dengan petani. Itu adik-beradik kita juga. Jadi data kita berserak. Dalam erti kata lain, mereka pecah kuasa, mereka pecah perintah. Bila pecah perintah, dia tidak boleh bersatu. Melayu tidak boleh bersatu kerana sudah dilantik ketua di sana dan dipisahkan, diletakkan di bawah negara lain. Ini sejarah, ini fact. Ya. Jadi bila jumpanya Prof Mokhtar pasal Sungai Batu 788 itu, semua orang jadi bingung. Kenapa ada 788 sedangkan sejarah negara kita hanya 1400 Masihi? Astagfirullahalazim. Saya mengucap. Masih lagi 1400 Masihi. Masih lagi kata 1300 itu tak apa? Padahal kita dah ada dalil duit shilling itu Kedah, kita dah ada dalil dekat Aceh, kita dah ada dalil batu bersurat Terengganu 1303. Saya bahagian linguistik dan kaji tentang inskripsi batu-batu bersurat itu. Batu bersurat Terengganu itu sudah cukup lengkap, terlalu lengkap, sempurna. 1303 tok nenek kita tulis batu bersurat Terengganu tu dah ada tiga gigi. Sing dah ada 3 gigi. Maksudnya dia dah ada 3 gigi, dia ada alif lam, dia sudah ada waw yang lengkap. Maksudnya penulis ini sudah hebat. Saya pengkaji data evolusi simbol. Simbol itu menandakan orang-orang kampung, orang negeri itu sudah maju, sudah pandai, intelektualnya tinggi. Apatah lagi benda yang dibicarakan dalam batu bersurat Batu bersurat Terengganu itu cerita tentang hukum hakam, tentang hukum pekah, tentang solat, tentang haji, tentang nikah kahwin. Nak cerita pasal hukum fiqh yang detail tu, dia kena umat ataupun masyarakat kena faham tauhid dengan kuat dulu. Faham tauhid baru boleh cerita pasal hukum hakam. Maksudnya berdasarkan kepada paleografi dalam batu bersurat itu, kita boleh katakan tok nenek orang Melayu ni Islamnya dah lebih 300 atau 400 tahun ke belakang. Lebih daripada 300 atau 400 tahun ke belakang. Maksudnya kalau dia jumpa 1303, tuan-tuan apa bagi ya? 1303 tolak 300 atau 400 berapa lebih kurang? Dalam 800 Masihi. Logik 800 Masihi. Sebab kita sudah ada duit 736 Masihi dah ada duit. Masa tu zaman kerajaan Sriwijaya. Macam mana dia kata kerajaan Sriwijaya Hindu Buddha? Sedangkan duit tu 736 Masihi. Bertulisan belanja Kedah Darul Aman. Tulis belanja Kedah Darul Aman dalam tulisan Jawi. Dan tulis nombor tu 118 dalam tulisan Arab. Macam mana kita nak kata kerajaan Sriwijaya, kerajaan Buddha Hindu? Bukan. Duit tu 736. Kita ada lagi duit 110. Maksudnya 128 atau 126, 726 atau 728. Kita jumpa lagi duit shilling bertimbung dekat Sumatera. Dekat Sumatera bertimbung duit shilling kerajaan Abbasi dan Umawi. Tapi setengah-setengah kata itu duit palsu tu, duit baru buat. Saya kata bukan duit palsu. Orang Melayu tak pandai menipu. Kenapa dia nak menipu? Dia tak tahu sejarah tentang asal-usul dan leluhur dia. Orang Melayu tak tahu. Buat apa dia nak menipu duit tu? Kemudian saya ada kawan dekat negara Arab, Anta shilling Abbasi dan Umawi yang asal. Berkilak-kilak lagi duit emas dan perak. Saya tengok sama dengan duit yang dijumpai di Sumatera tu. Saya kata sah, asli. Walaupun saya tak tengok duit tu, bila kita tengok asli. Sebab sifat orang Melayu dia tak suka nipu. Orang Melayu tak pandai menipu. Orang Melayu ni orang yang jujur. Satu lagi dia tak ada motif nak menipu, buat duit ah, duduk dalam gua siang-siang buat duit tak payah, tak payah. Dia ada kerja lain. Ya. Kenapa dia nak menipu? Dia tak tahu tentang asal-usul dia. So dia tak ambil tahu pun. Kalau dah jumpa tu iyalah yang asli. Dia bukan macam orang Eropah. Orang Melayu bukan macam orang Eropah. Orang Eropah yang amateur ni dia tak ada kerja. Dia duduk di kawasan gua ke apa, di kawasan kereta semua tu dia buat duit. Dia buat sesuatu macam bentuk CD apa. Dia kata ini adalah yang dijumpai ketika zaman Roman, zaman Greek. Dia buat. Itu fake. Kerana bila diserah kepada bahagian sejarah beli dah bayar duit ke dia. Kita orang Melayu tak ada niat begitu. Kalau kita jumpa itu namanya asli. Orang Melayu tidak pandai menipu. Kesimpulannya, ya. Panjang dah pasal ni. Balik kepada yang apa? Tokoh kita yang yang terakhir pula ialah Asiah. Ya, Asiah. Asiah ini merupakan isteri kepada Firaun. Dan Fir'aun sungguh sayang pada Asiah. Fir'aun ni kalau kita dengar nama Fir'aun ni macam tak nak dengar pun. Buruknya Fir'aun ni kan, perangai dia, ya. Siapa menjadi penasihat dan pelembut hati Fir'aun? Asiah. Contohnya pasal Nabi Musa AS itu, kan? Dia yang kata kepada suami dia, "Bang, janganlah, biarlah. Kita kan tak ada anak. Kita ambil, tapi budak ini lelaki akan menentang aku pada waktu akan datang." Fir'aun kata, "Tak apa, dinda akan didik anak ini dengan baik, mengikut arahan kanda." Ya. Jadi Fir'aun kata, okeylah, bolehlah, ambillah dia. Kemudian bila Musa alaihissalam umur dalam 2 tahun, dalam 2 tahun tak silap saya, ada catatan tu. Kemudian kena tes lah. Dia kata, "Aku nak tes lah budak ni. Dia akan lawan aku ke tidak?" ya. Dibuat macam mana? Dia kata diletak satu api dan satu bara dan satu lagi emas. Kan bara dengan emas kan sama cerahnya. Satu bara, satu emas. Kemudian masing-masing melihat Musa yang berumur 2 tahun ni akan pilih yang mana, bara ke emas. Kemudian Musa nak ambil emas, tetapi malaikat tepis tangan dia. Jangan, kau jangan ambil emas Musa, kau ambil bara. Kalau dia ambil emas, maknanya dia cerdik. Fir'aun kata, aku akan tengok. Kalau dia ambil emas, budak ni cerdik, maknanya dia akan menentang aku masa hadapan. Kalau dia ambil bara, dia bodoh, aku tak bunuh dia lah. Itu je tahap pemikiran Fir'aun. Okey. Kemudian lama-lama masa saya perhati, tiba-tiba Musa nak ambil emas, tapi malaikat pergi tepis tangan. So dia ambil bara, dia letak dalam mulut dia. Ha ha ha, ketawa Fir'aun. Ternyata Musa tak berapa cerdik, dia kata. Dia tak akan lawan akulah kalau macam tu. Okey. Dia tak akan lawan akulah, dia kata. Kemudian jika begitu, tengoklah kanda, Asiah kata. Tengoklah kanda, kan benda dah kata dia akan ikut kanda. Mana dia ambil emas tu, dia ambil bara. Tandanya dia tak apa-apa ni lah, dia kata. Okey. Kemudian okey, terlepas Musa dengan pertolongan didikan seorang wanita, mendidik atau menasihati suaminya yang keras kepala dan keras hati itu. Kemudian ada kisah lagi tentang Musa dengan Fir'aun ni. Kan Fir'aun tu ada seorang penasihat. Penasihat dia tu sentiasa dia nasihatkan benda-benda jahat kepada Fir'aun ni. Fir'aun ni dah tak berapa cerdik sangat, tapi satu hari itu dah Musa menentang dia. Tak boleh, aku kena berdoa, aku kena menyembah Allah Ta'ala, bukan kamu gini. Dia dah tak larat dah dengan Musa ni. Satu hari dia kata, ginilah Haman, nama penolong dia tu Haman. Ginilah Haman, aku rasa aku nak masuk agama Musa lah. Fir'aun pernah sebut, aku nak masuk agama Musa lah, aku letih lah dengan Musa, dia lalu melawan aku lah. Haman kata, jangan tuanku, jatuh standard tuanku. Tuanku nak masuk agama Musa. Tuanku seorang yang hebat. Tuanku seperti Tuhan, dia kata. Tuanku nak masuk agama Musa, jatuhlah standard, jatuhlah kedudukan tuanku. Jangan, jangan. Fir'aun tak jadi. Jadi benda-benda begini ada dalam catatan kitab-kitab tafsir. Jadi menunjukkan mereka yang tidak percaya kepada kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala ini sebenarnya tahu Allah itu wujud, tetapi ada orang di sekitarnya itu jadi tukang bagi orang tu perasan, lebih kurang begitu. Ada di sekeliling, dan itu ada dalam masyarakat kita. Tukang yang tolong bagi pun sikit supaya dia rasa dia hebat ke, dia berkembang ke apa ke kan. Ada dalam masyarakat, dalam dunia semua ada masyarakat yang begitu, suasana yang begitu. Jadi apakah cara kita nak mengelak daripada rasa cepat perasan tu? Jadi kita kena kenal diri kita. Tak setara mana kita atas dunia ini, kita tidak kekal. Kita tidak kekal. Sepatutnya apa yang kita fikirkan adalah hari kematian. Bayangkan ya tuan-tuan dan puan-puan, dalam kubur itu kita hanya sendirian, menghadap kiblat, diletakkan badan kita itu di dalam kubur, kemudian ditutup dengan tanah itu. Kita bersendirian, dan waktu itulah tahulah siapa kita atas dunia ini. Kalau diingat perkara-perkara yang begitu, taubat kita tak akan buat benda-benda yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Ya. Okey, itu cerita Asiah. Banyak lagi cerita-cerita yang lain. Kita balik sikit. Pukul berapa kita habis ya pengerusi? Mana pengerusi? Pukul berapa habis pengerusi? Saya tak pasti. Dah berapa? Dah dekat 6 suku dah. 6.5. Soalan macam mana? Ada soalan? Ada. So, saya sikit lagi saya sambung. Kita stop dan kita buka soalan. Okey, jadi berdasarkan kepada cerita-cerita yang saya bawa tadi dan maklum Sungai Batu, insya-Allah saya rasa negeri Kedah bakal menjadi negeri yang betul lah greater. Greatest Kedah. The greater ke Kedah. Ada kata greatest, ada kata greater. Dua-dua saya setuju. Ya. Ya, insya-Allah. Sebab apa? Program projek di Sungai Batu itu kita sudah mendapat green light. Green light daripada Menteri Besar dan pihak Jabatan Mufti berusaha dengan pihak Sultan, rasanya dah ada green light juga, barulah kita yang bawah-bawah ni boleh bergerak. Bila pihak Tuanku, bila pihak YB, Datuk Seri, Sanusi dah bersetuju semua, baru kita boleh bergerak. Kita yang akademisyen ni ikut je rentak siapa-siapa pun, sebab data yang kita jumpa tu begitulah data saintifiknya. Saya bahagian saya, Prof Mokhtar bahagian dia, Dr Ibrahim bahagian dia. Jadi bila kami konklusi semalam, membuat satu konklusi kesimpulan, kami bersetuju. Dan pihak ahli sejarah dan JWN, Jabatan Warisan Negara pun ada semalam. Konklusi yang kita dapati bahawasanya Kedah ini dulunya agama Hanif. Agama Hanif. Dia kan panjang tamadun manusia ni, dia bukannya pendek dekat 800 Masihi saja. Kalau kita naik lagi, perkataan kalah itu sudah ada 1300 BCE lagi. Zaman Nabi Dawud, zaman Nabi Musa lagi ada perkataan tu. Ya. Dan kita dapati bahawasanya hubungan tanah Melayu ini sudah ada hubungan dengan nabi-nabi. Jadi maksudnya tanah Melayu ini sudah agama terawalnya adalah agama Hanif. Cuma takrifan Hanif itu masing-masing ada maksud tersendiri. Yang penting Hanifnya itu percaya pada Tuhan yang satu. Itu sudah cukup. Oh, cara solatnya lain. Oh, cara dia tengok pokok. Oh, dia tengok gunung jerai. Dia tengok gunung. Dia tengok matahari. Itu tafsiran dia kepada kefahaman Hanif itu. Sebab masa tu tak ada buku, tak ada rekod, tak ada ajar solat ke apa. Nak Hanif itu tak. Dia kasat fil qalb, percaya kepada Tuhan yang satu. Itu sudah cukup. Adapun pergerakan amal ibadat itu bergantung pada suasana pada ketika itu. Kerana setiap nabi-nabi itu ada syariatnya. Bila solat 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak tu ketika zaman Nabi Muhammad SAW. Zaman Nabi Muhammad SAW diperkemaskan syariat Nabi Isa. Nabi Isa memperkemaskan syariat Nabi Musa. Nabi Musa memperkemaskan syariat Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim memperkemaskan syariat Nabi Nuh AS. Jadi kenapakah tidak berlaku serentak sahaja daripada Nabi Adam lagi semua ikut benda sama? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Pemikiran manusia tak sama. Nabi Adam pikirannya macam tu. Jadi setakat suhuf sahaja. Nabi Idris pun setakat suhuf. Suhuf ni lembaran maklumat. Jangan membunuh, jangan menderhaka kepada Tuhan, jangan syirik kepada Tuhan, jangan menderhaka kepada ibu bapa, jangan membunuh, jangan mengumpat. Itu suhuf yang maklumat yang terkandung dalam suhuf ataupun dipanggil lebaran-lebaran. Kan? Jadi benda-benda yang begini diberikan pada tahap pemikiran pada ummah itu. Kemudian Nabi Nuh AS, begitulah juga maklumat yang disampaikan. Dia ada suhuf, ditulis. Tahap apa suhuf tu? Atas kertas apa? Mereka dulu menulis atas kulit, atas daun-daun pokok, atas batu. Itu ya. Dan kemudian datangnya Nabi Ibrahim AS, suhuf Ibrahim juga. Seorang sahabat pernah tanya Nabi Ibrahim AS, pernah tanya Nabi Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, ma makna suhuf? Apa maksud suhuf?" Rasulullah jawab, "Suhuf itu adalah amsal. Maksudnya amsal, kata-kata hikmah. Jangan kamu syirik kepada Rabbul Jalil. Jangan kamu menderhaka kepada ibu bapa. Jangan kamu melawan pemimpin. Jangan kamu berbuat jahat. Jangan kamu membunuh. Jangan kamu mengumpat dan sebagainya." Itu maksud amsal yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan amsal ini diperbesarkan, di-elaborate, ditafsirkan lagi oleh orang-orang lain. Orang-orang lain. Sebab tu dia ada kaitan dengan maksud dalam tulisan-tulisan Weda. Diambil daripada Brahman Ibrahim ini pada waktu itu, ya. Kemudian kita pergi di zaman Nabi Musa AS. Sebagai contohnya, syariat ketika zaman Nabi Musa AS tak boleh berkahwin dengan anak saudara. Nabi Ibrahim AS boleh berkahwin dengan anak saudara. Dikatakan Siti Sarah itu anak kepada Nahur, anak kepada Haran. Kan Nabi Ibrahim ada 3 adik-beradik, Haran, Nahur, Ibrahim AS. Mereka ini, Haran dan Nahur ni, ketua-ketua kabilah, raja, orang kaya, orang besar. Jadi anak kepada Haran itu antaranya Sarah. Antara itu catatannya ada. Maksudnya Sarah ini anak saudara kepada Nabi Ibrahim. Dan dikatakan Nabi Nuh itu adik-beradik Sarah. Nabi Ibrahim AS berkahwin dengan Sarah, anak saudara. Bolehkah masa tu? Boleh. Kerana syariat membenarkan. Bila syariat tak boleh kahwin dengan anak saudara? Zaman Nabi Musa. Ketika zaman Nabi Musa telah mengharamkan berkahwin dengan anak saudara. Sebab itu ketika zaman Nabi Zakaria, kemudian ke Nabi Yahya. Ketika zaman Nabi Yahya, raja yang ada pada ketika itu nak berkahwin dengan anak saudara Herodiah dan Herodiah. Dia nak berkahwin dengan anak saudara Herodiah ni. Nabi Yahya melarang. Dia kata, kamu tak boleh berkahwin dengan anak saudara, syariat tidak membenarkan. Musa dah halang. Dalam perjanjian lama, dia kata dalam kitab Musa, dah melarang berkahwin dengan anak saudara. Tapi dia nak berkahwin juga. Sebab Herodiah itu telah mengupah. Mak Herodiah itu telah mengupah. Telah mengupah orang untuk bunuh Nabi Yahya. Sebab itu Nabi Yahya dibunuh, dipenggal lehernya. Dipenggal lehernya. Kerana larangan untuk berkahwin dengan anak saudara saja. Padahal hubungan Nabi Yahya dengan Herod dengan raja pada ketika itu baik. Begitu dengan syariat-syariat lain. Sebagai contohnya, Nabi Isa AS, dia salat. Bagaimana salat Nabi Isa AS? Dia ada pergerakan tunduk, duduk dan bertafakur. Dia ada. Tetapi dia tidaklah 100% serupa kita sekarang ini. Sebab kenapa? Sebab perubahan zaman itu. Sebab itu Rasulullah SAW telah menyebut dalam haji wida. Dalam surah dia sebut, dalam surah Al-Ankabut kata, tak silap saya, al-yawma akmaltu lakum dinakum itu daripada surah, daripada Al-Quran, menunjukkan hari inilah aku menyempurnakan agama Islam. Agama Islam itu sudah tersempurna pada hari ini, iaitu pada hari Haji Wida terakhir, setahun sebelum kewafatan Rasulullah SAW. Kan Rasulullah sebelum wafat dia fathul Mekah, dia membuka, dia fathul Mekah, dia buka Mekah. Sebelum itu Rasulullah SAW masuk Mekah. Hari dia boleh masuk Mekah, maka dia menyampaikan Haji Wida setahun sebelum dia wafat. Hari inilah sempurna Islam. Maksudnya sempurna Islam dari sudut ajaran solatnya, dari sudut cara bayar zakatnya, dari sudut mengerjakan hajinya, dari sudut kalimah syahadahnya, dari sudut puasa Ramadan. Itu maksud al-yawma akmaltu lakum dinakum. Rasanya dah boleh kita buka soalan ke? Boleh buka soalan? Okey, kalau ada sesiapa nak tanya soalan boleh ke depan. Sebelum tu, sebelum saya lupa, ini daripada penganjur ya. Pelancaran dana sumbangan Masjid Al Imam Nawawi. Mananya tabungnya? Tabungnya? Okey. Okey, siapa-siapa yang rasa nak diharap apa? Tuan-tuan dan puan-puan bolehlah memberi sumbangan sedikit kepada masjid ini supaya banyak lagi program-program yang boleh dilakukan oleh penganjur masjid ini. Saya melihat, saya suka melihat suasana yang ada sekarang ini. Tak ramai ya masjid dapat menganjurkan program begini dengan karnival yang begini, ya. Dan insya Allah kita berharap pada masa akan datang Masjid Al Nawawi akan terus maju dan banyak lagi melakukan amalan-amalan ataupun program-program yang seperti ini, ya. Ini untuk masjid, insya Allah. Berkah tuan-tuan dan puan-puan, berkat. Okey, saya rasa kita buka kepada soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Prof. Pertama kali saya nak mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Jazakillahu khairan katsira sebab berani ke depan dan bantu kami semua dapat penjelasan yang lebih mantap dalam sejarah yang dah lama ditutup ni. Soalan saya tak sure lah ada kaitan sangat ke tak, tapi kita selama ni diberitahu bahawa pengaruh bahasa Sanskrit dalam bahasa Melayu disebabkan orang Melayu beragama Hindu Buddha. Jadi sekarang kita dah tahu orang Melayu beragama Hanif. Jadi boleh tak Prof bagi penjelasan macam mana kita nak jelaskan pengaruh tu? Bolehkah kita kata pengaruh bahasa Sanskrit tu memang daripada Mesopotamia lagi, Parsi kuno lagi ke macam mana? Tak boleh. Okey. Terima kasih. Bahasa bukan melambangkan agama. Bahasa bukan melambangkan agama. Sebagai contohnya, orang Arab yang Kristian tu bercakap Arab tapi agamanya Kristian. Orang India yang bercakap Tamil tu cakap Tamil tapi agamanya Islam. Orang dekat Mexico tu bercakap Mexico, bahasa Spanish kan. Dekat Venezuela, Sirka semua tu bercakap kan, tapi ada yang Islam. Maksudnya agama, bahasa penggunaan bukannya lambang agama. Agama ini ada di sini. Dia ada di sini. Taqiyah, takwanya ada di hati, pahamannya ada di sini. Itu agama. Bahasa, kemahiran, perbualan, pergaulan, itu bahasa. Justru siapa mengatakan bahawa orang Melayu ada tulisan Sanskrit disebabkan itu dia adalah Buddha dan Hindu, tidak. Saya menolak sekeras-kerasnya. Saya daripada linguistik background dan kajian tentang bahasa-bahasa kuno, tamadun kuno. Bila munculnya bahasa Sanskrit ni? Bila munculnya? Kawan kita di sebelah sana, dia agak sensitif bila kita cerita bahasa Sanskrit. Dia tahu ke apa itu bahasa Sanskrit? Bahasa Sanskrit bukan bahasa Tamil. Sanskrit ini datang daripada Aryan, Aryan people, orang-orang Aryan. Siapa Aryan? Aryan ialah orang Pakistan, orang Afghanistan, orang yang bahagian di Indus Valley itu. Indus Valley yang berkulit putih tapi muka Arab itu dikenali sebagai orang Aryan. Sejarah orang Aryan ini ada dua pendapat. Kalau ditulis oleh orientalis yang selepas 1948 tu memang banyaklah dia una, dia pusing-pusing sebab dia orang target New World Order. Kalau boleh info-info yang begini kita cari sebelum 1930. Maklumatnya still lagi genuine dan autentik. Aryan ini setengahnya mengatakan dia adalah daripada Semitic people tu, daripada San Beno itu. Sanskrit ini banyak orang buat isu pasal tulisan Sanskrit ni. Orang di India faham apa itu Sanskrit. Orang India di sini tak faham. Orang di sini tak faham. Dia rasa itu tak, kita bahagian itu. Setahu saya lah yang saya belajar, bahasa Sanskrit ini digunakan oleh Buddha, Pali, Prakrit semua itu. Dan Buddha ni hanya muncul 600 ke 500 BCE, kurun yang ke-6 dan 5 BCE, before Christ. Prof Mokhtar jumpa barang tadi dekat Sungai Batu 788. Maknanya Prof Mokhtar punya tu lebih awal. Maknanya kurun yang ke-8 ataupun kurun ke-7 sebelum Masihi. Buddha sekitar 600 hingga 500 BCE. Maknanya kurun yang ke-6 ke-5. Nampak tak? Dan mereka menggunakan tulisan Sanskrit. Bahasa Sanskrit dia ada dalam Sanskrit itu ada banyak Pali, Prakrit dan sebagainya, ya. Jadi siapakah guru bahasa Sanskrit? Guru dia Kalau ada tok guru, mestilah orang itu yang create bahasa Sanskrit, tulisan Sanskrit. Nama dia Pāṇini. Kalau dalam catatan orang putih, dia kata Pāṇini itu daripada India. Kalau daripada orang lain, dia kata Pāṇini daripada Pakistan. Di situ sudah ada data, ada bias di situ. Tak kisahlah daripada mana. Tapi Pāṇini itu guru bahasa Sanskrit. Lahir bila, muncul bila? 4 hingga 3 sebelum Masehi, 400 hingga 300 sebelum Masehi. Maksudnya kalau mutuk guru baru ada, bahasa dia baru ada lah secara rasmi. Maksudnya kalau sebelum tu bahasa dia tulisannya tak rasmi lah kalau ada. Nampak tak? Jadi rencong pula bila? Rencong. Tulisan kita yang asal orang Melayu tulisan rencong. Kalau dalam kitab, dalam tulisan Profesor Syahrodeh itu, dalam artikel 1927 artikel, dia tulis nama-nama yang menerima tulisan daripada orang Phoenician. Phoenician tu orang Palestin kuno. Orang Phoenician, orang Palestin kuno ada hubungan dengan orang Melayu sini. Tak percaya, nampak macam mana? Kan? Jadi, setengah orang tak percaya. So, kita tak boleh nak paksa. Bila bicara Dr Ibrahim dengar saya, dia kata kena Prof. Saya ada baca, saya kena tali tu. Tali timeline garis masa itu. Jadi profesor itu tulis dalam jadual dia tu, tulisan yang terpengaruh dengan tulisan Phoenician, Batak. Dia tulis Batak. Dia tulis Bugis. Dia tulis Rencong. Rencong itu daripada kawasan di kawasan Sumatera tu. Dia panggil, saya lupa nama dia, tempat dia, tapi adalah Rencong nama dia. Kemudian Makassar, Bugis, Mandailing dia tulis. Dia tak Kelai tak ada, dia tak tulis Kelai. Kesimpulan saya buat, nama-nama itu adalah kenapa Syahrodeh profesor itu tak tulis Melayu, antara nama Melayu, kerana Syahrodeh melihat semua itu adalah Melayu. 1927 Profesor Syahrodeh tulis nama-nama Batak. Jawa dia tak buat sebab Jawa tulisan dia lain, ya. Mandailing, Kerinci, Bugis, Bugis itu Sulawesi. Dia tulis ini terpengaruh, ini adalah pengaruh daripada tulisan Phoenician Palestine tadi. Saya melihat balik, kenapa tak ada Melayu? Baru teringat, rupanya perkataan Melayu ini baru dicipta oleh pemerintahan Soekarno. Ni orang seberang marah pula ni saya sebut ni. Perkataan Melayu itu baru dicipta di Sumatera itu. Dikata Melayu, Jambi, Jawa di sana, itu sini. Itu pembahagian yang baru dibuat. Kita melihat Melayu yang proto itu, yang asal itu. Ini bumi Melayu sebab dia melihat dalam bentuk dia kata kalau mengikut Profesor Graham Good tadi, Good itu dia mengatakan kita ni daripada Austronesia terbahagi kepada Polinesia. Bawah Polinesia itu Melayu. Melayu tu besar. Melayu di gunung, Melayu ada di ocean. Oceanic Malay dia kata. Oceanic Malay macam Fiji. Papua itu Oceanic Malay. Kemudian di gunung tu contohnya Melayu adalah Jarai. Itu belum ada lagi yang Jambi itu belum. Itu second layer. Layer yang kedua means itu adalah Deutero, Malay Deutero yang baru dibuat. Jadi dia kecilkan etnik Melayu itu menjadi kecil di sana. Sebab tu bila saya sebut dalam video-video tentang Melayu besar, orang Indonesia tidak faham. Kerana pendidikan di sana, tulisan teks di sana, Melayu itu suku. Kita di Malaysia, Melayu itu besar, bawahnya suku. Justru kita dapati tulisan perkataan satu, dua, itu ada dalam bahasa lain, bahasa campak, bahasa Iban, tulisan-tulisan lain. Maksudnya ini induk, kita induk. Perkataan yang Profesor Graham T. Good itu buat itu, garis itu, dia kata jerai ini emang belis besar tu. Jerai, iban, dia ada buat itu. Campa itu Melayu besar. Dia kata mala'u. Mala'u, M-E-L-A-O-R, mala'u dia buat itu. Jadi back kepada soalan tadi, bahasa bukan menunjukkan agama. Justru kita melihat Indra Warman ada dalam catatan ya. Kalau siapa yang tak kaji dia tak tahulah. Tapi kadang-kadang menafikan apa yang kita sebut kan. Catatan Indra Warman telah hantar surat kepada Omar Abdul Aziz dalam tulisan Sanskrit. Macam mana boleh tahu dalam tulisan Sanskrit? Dia tulis Maharaj. Bila diterjemah kepada Arab dia panggil Malikul Muluk. Raja segala raja, Malikul Muluk. Dalam bahasa Sanskrit Maharaj. Kita dah faham maksudnya surat yang dihantar itu dalam bahasa Sanskrit. Bahasa Sanskrit ialah bahasa kegunaan istana pada ketika itu. Dia bukan melambangkan agama. Sanskrit melambang dia sekarang ini kita kalau tengok diorang claim dia kata itu bahasa Brahma semua. Cuba kaji lagi. Bila Sanskrit itu muncul dan ia bukan melambangkan sebuah agama. Bangsa, sebuah bahasa bukan melambangkan agama. Kalau dia kata Quran tu lambang bahasa Arab, itu yang diturunkan untuk orang Islam. Kemudian dia kata bahasa Arab itu bahasa orang Islam. Tuh yang Arab yang bukan Islam tu, yang ada Arab Yahudi, Arab yang Nasrani guna bahasa Arab macam mana? Hujah itu. Orang-orang dekat New Zealand, dekat Moskow, dekat Mexico, dekat Venezuela guna bahasa mereka tapi agama Islam. Macam mana pula tu? Justru saya melihat penggunaan bahasa tidak melambangkan pahaman akidah. Itu. Saya sudah terjawab ya. Okey.